Pengenalan kepada etika dalam pelancongan Industri pelancongan semakin berkembang pesat di Malaysia Seperti semua tahu, industri pelancongan banyak menyumbang kepada ekonomi Malaysia dan pemahaman budaya Masalah yang akan berlaku jika berlancong tanpa mengamalkan etika adalah berlakunya kecemadaan alaf kita dan juga gangguan sosial. Jadi, tujuan portfolio ini ditulis adalah untuk menghayati nilai-nilai moral dalam pelancongan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Irfan Ofan dan Muhammad Hazri. Nombor metri A24A3885 ingin membentangkan tentang objektif kajian iaitu kami mempunyai dua objektif kajian. Satu, faham konsep etika dalam pelancongan. Dua, kenal pasti isu dan cabaran etika tujuan objek kajian ini untuk memahami dengan lebih mendalam tentang kuasa etika dalam pelancongan konteks pelancongan dan bagaimana ia direalisasikan dalam situasi yang sebenar. Objek kajian yang lain ini juga bagi mengenal pasti isu dan cabaran yang timbul berkaitan dalam amalan etika dalam industri pelancongan. Dalam lainnya model pelancongan, pelbagai masalah etika telah dikenal seperti sepasti seperti pencemaran alas eksploitasi budaya tempatan, ketidakjujuran dalam urusan pelancongan serta pelanggaran hak komen, komen setempat. Okey, pertama sekali kita akan mulakan dengan pengaruh globalisasi. Apa itu globalisasi? Globalisasi adalah proses integrasi internasional yang terjadi kepada hubungan antara negara dan masyarakat di seluruh dunia semakin erat, meliputi pelbagai aspek seperti ekonomi, budaya, teknologi dan politik. Industri pelancongan merupakan sektor yang paling pesat berkembang dan paling terdedah kepada arus globalisasi. Proses ini, telah mengubah arah pembangunan pelancongan negara, pembangunan daripada skala domestik kepada pendekatan global demi manfaat, terutama dalam pertukaran rumah wang asing. Globalisasi juga menyumbang kepada kewujudan rangkaian hotel, multinasional dan paket-paket percutian paket mewah bagi memenuhi gaya hidup pelancongan moden. Ianya juga uh, mempunyai dua iaitu masalah dan kebaikan dari segi masalah pelanggaran adat dan budaya tempatan budaya dijadikan komersial hiburan manakala kebaikan ini ialah guna teknologi sebarkan inilah etika belajar dasar pelancongan dari negara-negara maju seperti Jepun, Amerika Syarikat uh, United, United Kingdom dan Korea Selatan Assalamualaikum Nama saya Amali dan nombor metrik ialah A25 A391. Saya ingin berkongsi tentang kepentingan etika dalam pelancongan. Pertama, etika pelancongan penting untuk merapatkan hubungan antara pelancong dan penduduk tempatan. Apabila pelancong menghormati budaya, adat dan cara hidup masyarakat setempat, hubungan yang harmoni dapat diwujudkan. Ini juga membuat memupuk persepahaman antara budaya serta memberi pengalaman pelancongan yang lebih bermakna dan menyenangkan. Kedua, etika dalam pelancongan membantu melindungi alam sekitar dan warisan budaya. Pelancong yang beretika tidak membuang sampah merata-rata, menjaga kawasan semula jadi seperti pantai, sungai dan hutan serta tidak merosakkan tumbuh-tumbuhan atau ekosistem. Selain itu, menghormati warisan budaya seperti pakaian tradisional, makanan tempatan dan tarian juga adalah satu bentuk penghargaan terhadap identiti negara. Ketiga, pelancong yang bertika dapat meningkatkan imej negara di mata dunia. Tingkah laku pelancong mencerminkan negara asal mereka. Jika mereka beradab dan menghormati undang-undang serta penduduk tempatan, imej mereka akan menjadi lebih baik dan menarik ramai pelancong asing pada masa akan datang keempat etika pelancongan menyumbang kepada pembangunan pelancongan yang mampat dengan mengamalkan prinsip mesra alam penyokong produk tempatan dan memilih aktiviti yang bertanggungjawab kita dapat mengakalkan daya tarikan destinasi dalam jangka masa panjang dan membantu pembangunan ekonomi tempatan -tempat secara adil dan seimbang. Kesimpulan etika dalam pelancongan pun sahaja menjaga keharmonian alam sekitar tetapi memastikan sektor pelancongan terus berkembang serta berdaya tahan dan memberi manfaat kepada semua. Sebelum komersialan berlebih tertangguh, pemahaman di dalam boleh menyebabkan hilang negatif yang tidak tersebut. Dan juga, api yang boleh dihidupkan semata-mata dan berjualan, ia boleh menyebabkan nilai berjualan tersebut. Seterusnya, isu salah etik yang paling dalam sebuah pelancongan adalah pelancongan set. Di sistem telah menjadi terdekat, termasuk menjadikan ekstremiti seksual terhadap di mana mereka dieksploitasi untuk memenuhi kehadapan pelancongan ini. Bukan sahaja macam makan Indonesia negara Malah memusnahkan maruah dan masa depan individu yang menjadi masa dan melibatkan jenayah seperti pemerintahan manusia Penderaan, pelacuran seks dan penyebaran penyakit kelamin Kita akan ketidaksamaan itu Sebenarnya ini seperti yang sering diamalkan ialah Pelanggaran privasi dan nilai masyarakat tempatan Terdapat pelancong yang bertindak mengambil gambar penduduk kampung tanpa izin Memasuki rumah atau kawasan larangan Atau bergelakuan tidak sopan di tempat awam Perbuatan seperti ini boleh dianggap sebagai gangguan dan penghinaan terhadap maruah penduduk setempat Pelancong seharusnya peka terhadap sensitiviti budaya dan adat masyarakat yang dikunjungi Seterusnya adalah cabaran pelaksanaan etika dalam pelancongan yang pertama adalah tingkah laku pelancong yang tidak sopan Ketika pelancongan suka dilaksanakan akibat sikap pelancong yang tidak menghormati budaya tempatan kurangnya kesedaran dalam kalangan pelancong dan penguasaan undang-undang negara yang lemah menjadikan dan kempen amat penting untuk menjaga keharmonian dan kelestarian destinasi pelancong di negara kita yang kedua adalah kurang penguasaan dan kesedaran penguasaan etika pelancong penting untuk menjaga imej dan keharmonian destinasi negara, pelancong di negara kita Indonesia undang-undang digunakan untuk mengawal syarikat pelancongan dan premis pelancongan di Terengganu etika berpakaian mesra syariah ditekankan kempen dan papan tanda juga turut bantu untuk meningkatkan keseraan pelancong supaya menghormati budaya tempatan di negara kita yang ketiga adalah gangguan terhadap alam sekitar Pacungan yang tidak dapat dikawal boleh menyebabkan pencemaran, kerosakan alam semenjadi dan gangguan ekosistem. Destinasi yang sesak menyebabkan alam juga memberikan tekanan pada sumber seperti air dan hutan. Untuk mengatasi cabaran ini, ekopelancongan perlu diterapkan bagi menggalakkan kesedaran dan tanggungjawab dalam kalangan pelancong. Kerjasama semua pihak penting untuk pastikan alam sekitar terus berada dalam pelancongan kekal lestari yang terakhir adalah isu keselamatan dan pengurusan pelancong Isu keselamatan jadi cabaran utama dalam pelancongan seperti jenayah penipuan bencana alam dan kemalangan yang boleh menjejaskan imej destinasi pelancongan di negara kita Kurangnya pemantauan dan legal keselamatan menyebabkan risiko, risiko tinggi terutama di kawasan pelancongan yang popular seperti pantai dan atau pulau Bekerjasama semua pihak diperlukan untuk tingkatkan keselamatan melalui rodaan polis, papan tanda amaran, latihan dan kempen kesedaran agar pelancongan lebih selamat dan mampat. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Wan Nur Fatin Nabila binti Wan Nurudin, nombor matriks A24B3910. Hari ini saya akan menjelaskan tentang kesan-kesan tiada etika dalam diri pelancong. Pertama sekali, pencemaran dan kemusnahan alam sekitar adalah kesan yang paling jelas kita boleh lihat. Hal ini dikatakan demikian kerana mereka suka membuat sampah merata-rata. Sebagai contoh, tidak mengutip sampah atau membuang di tempat yang sepatutnya. Malah ada juga yang membuang sisa-sisa makanan seperti tulang ke dalam air pantai. Kesan daripada hal ini sudah pasti menyebabkan alam sekitar tercemar, malah hidup pelaut juga berisiko untuk kukus. Kedua, Pelancong sudah pasti tidak mampu menghormati budaya dan adat masyarakat tempatan. Hal ini kerana mereka menganggap tiada kepentingan untuk menghormati budaya dan adat orang lain. Sebagai contoh, pelancong tidak beragama Islam tidak menutup aurat mereka ketika melawat ke tempat suci seperti masjid. Seterusnya, akan impak daripada hal ini akan membangkitkan kemarahan penduduk. Seterusnya, akan menjadikan isu yang boleh memalukan pelancong itu sendiri. Malah ada juga yang mempersendakan atau mempermainkan budaya tempatan di media sosial. Ketiga, kekurangan penghayatan etika dalam kalangan pelancong boleh memberi kesan negatif kepada ekonomi dan reputasi sebuah destinasi pelancongan. Hal ini dikatakan demikian kerana masih ada yang bersikap merosakkan harta benda atau vandalism. Apabila pelancong berkelakuan tidak senonoh seperti melakukan kacau bela, ia boleh menyebabkan imej destinasi itu tercalak. Pelancong lain melihatnya di media sosial mungkin tidak akan pergi lagi ke tempat tersebut kerana melihat tempat itu tidak terurus. Situasi ini akan memberi kesan kepada peniaga tempatan dan perusahaan tempat pelancongan. Akhir sekali, ketiadaan nilai etika dalam diri pelancong boleh mengganggu pengalaman pelancong-pelancong lain yang turut berada di situ. Hal ini kerana Pelancong yang tiada penghayatan etika akan bersikap mementingkan diri sendiri, tidak bertimbang rasa dan tidak mengikut peraturan yang ditetapkan. Misalnya, membuat mesin, break atau memotong giliran beratur. Bukan itu sahaja, impak daripada sikap yang tidak beretika itu akan menyebabkan pelancong lain merasa terganggu dan wujudnya perasaan tidak berpuas hati. Lebih-lebih lagi apabila mereka yang beratur dari awal untuk membeli tiket dipotong begitu sahaja oleh mereka yang baru sampai. Jadi sudah pasti hal ini akan mencadangkan imej tempat itu secara langsungnya. Jadi sekak ini sahaja daripada saya. Sekian terima kasih. Peranan pihak berkepentingan. Pelbagai pihak berkepentingan perlu memainkan peranan masing-masing agar nilai-nilai murni dalam pelancongan terus dipelihari. Dan antara pihak yang paling penting dalam memastikan pelancongan beretika ialah pihak kerajaan pihak kerajaan haruslah bertanggungjawab dalam mengubah dasar dan undang-undang bagi mengawal pelancongan. Selain itu, kerajaan juga menguatkuasakan undang-undang bagi melindungi kawasan sensitif seperti hutan sipar raya belum dan juga tapak warisan budaya UNESCO seperti Georgetown dan Melaka daripada dimusnahkan. Selain pihak kerajaan, pengusaha pelancongan juga perlu memainkan peranan yang penting. Mereka merupakan penggerak utama dalam menyediakan perkhidmatan kepada pelancong. Oleh itu, mereka perlu jujur dan bertanggungjawab dengan tidak mempromosikan pakej yang palsu kepada pelancong. Di samping itu, penduduk tempatan juga memainkan peranan besar. Mereka merupakan penjaga kepada sesebuah warisan yang menjadi tumpuan pelancong. Mereka perlulah menyambut pelancong dengan ramah serta menjaga imej negara yang positif. Seterusnya, pelancong juga perlu mengamalkan etika semasa melancong. Pelancong yang beretika ialah pelancong yang menghormati budaya dan adat resam negara ataupun negeri yang dikunjungi. Dan akhir sekali, NGO dan juga institusi pendidikan penting dalam menyemai nilai etika dalam pelancongan. Guru-guru boleh menganjurkan lawatan sambil belajar kepada murid-murid untuk mendahkan mereka kepada nilai etika yang baik dan seterusnya menjadikan murid itu lebih bertanggungjawab pada masa hadapan.